Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah. Okey, hari ini kita sambung lagi Taranum Jiharkah 4 harakat. Kalau rasa-rasa macam dah muai dengan taranum tu nanti, kita pusing lagi. Setakat ni masih lagi kita bermain dengan jiharkah. Bagi mahir betul. Jadi kadang-kadang bukan apa. Sebab pengaruh daripada ayat yang susah. Lepas tu ayat yang panjang. Jadi kita tak dapat nak kontrol. Tak dapat kontrol nafas. Encik Limah, tak dapat nak kontrol sebutan huruf. Sebutan huruf tu nak kena kontrol masa bila? Masa kita naikkan suara. Nada tinggi tu. Tu kena pandai nak kepik suara. Supaya tak terganggu sebutan. Okay, alright. So kita boleh mula. Kita dah ada giliran kita ni, Kak Ramlah hari ni first. Kak Ramlah baca satu page terus eh. Oh, kita bukan ini pun salah. Satu-satu page. Kita dah beralih. Kita beralih lah. Jadi saya dah baca dah. 360 saya dah baca. So Kak Ramlah 361. 361 lah ya. Okay, saya silap. Okay, betul-betul 361. Betul lah, itu saya punya contoh aja saya buat 360 tu. Okay, alright. Okay, silakan Kak Ramlah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iya. Idza ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha. Kalau habiskan sampai tak? Tak ada boleh saya. Boleh kan? Ini sekali. Iza ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Ya, cantik. Wa iza ulqu minha makanan dayiqan muqarranin. Okey, dia jadi harakat tiga tu. Tiga kan? Kalau Kak Ramlah boleh habiskan ayat tu sebab Kak Ramlah selalu nafas panjang. Boleh habiskan tu. Da'au hunalika subura. Habiskan. Cubalah lagi sekali. Saya cuba sekali semula saya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيزا وزفيرا الله وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. Okay, cantik. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا. Yeah.
Qul adzalika khairun am jannatul khuldil lati u'idal muttaqun. Okay. Kanat lahum jazaa'an wa masira. Yeah. Lahum fiha ma yasha'una khalidin. Cantik. Kana ala rabbika wa'dam mas'ula. Yeah. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَقُولُ أَأَنْتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي. Cantik. Satu balik. فَيَقُولُ فَيَقُولُ أَأَنْتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَا ulai am hum dallus sabil. Okay. Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Cantik. In awliya'a walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu zikra wa kanu qawman bura. Yeah. Faqad kazzabukum bima taquluna fama tastati'una darfan sarfan amastati'una sarfan wala nasra. Okay, jawab. Wa man yazlim min kum nuziqahu azaban kabira. Yeah. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'am. Cantik. La ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Yeah. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Yeah, boleh. Wa kana rabbuka basira. Masya Allah. Padahal Allahul Azim. Cik Lima, jealous tak Cik Lima? Jealous juga kalau tak bagus. Dapat. Kalau ada rasa jealous tu bagus. Jealous lah. Tak, jealous tu bagus. Maknanya nanti bagi semangat lagi dekat Cik Lima sebenarnya. InsyaAllah Cik Lima pun boleh buat. Semua orang boleh buat. Alhamdulillah. Tersusun, kemas je Kak Ramlah buat. Terima kasih Kak Ramlah. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Rasa macam Kak Ramlah dah tak boleh dah nak baca macam kosong. Tak boleh dah. Dah tak kerti kot. Masih tukar-tukar je taranum. Alhamdulillah. Okay. Tercabar Ustazah dengan Aunty Wan. Tercabar? Lepas tu saya tak boleh baca lepas dia cakap tau Ustazah. Kejap. Sebab dia. Saya kena ni dulu ni. Tutup dulu Ustazah. Okay, saya sama balik rakaman. Okay, silakan Cik Lima. Page 3 ni. Ustazah ulang eh. Hidup ulang. Kita nyambung. Seorang satu page. Tak berbaca lah jawab. Jangan. Belum baca lagi. Kan orang dah gelak dah. Belum baca dia dah kata tak boleh baca lah jawab. Tidak, bukan Ustazah. Rupanya, apa panggil? Sambung. Oh, Cik Lima udah mengulang kaji 361? Ceritanya. Ceritanya, ya Rabbi. Ya Allah, ya Tuhan. Tolonglah aku.
Aku yang tak berdaya. Ya, hanya Allah yang maha berdaya. Silakan. Yang mana Ustazah? Yang waqul 362. Silakan. Sambunglah makna. InsyaAllah. Ini tak lancarlah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Saya nak pesan satu. Sebat. Kenapa a'udzubillah tak boleh sampai sedangkan ayat tu pendek je? Ya, apa punca dia? Nafas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وقال الذين لا يرجون لقاءنا يرجون لقاءنا jangan yarju je bila ada perkataan la dia tak tinggal la tu la yarjuna liqa'ana la yarjuna liqa'ana laula unzila alai. Tak sampai. Cuba ambil dekat laula aje. Laula unzila alaina almalaika. Laula unzila alaina almalaika. Ya. Au nara rabbana. أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا bukan عتو وعتوا عتوا كبيرا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا bukan عتو عتو عين بالجفن tadi wa'a laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira okay yawma yarawna malaikata la yushra yawma bushra yawma idh yaquluna hijran mahjura. Alamak, lain tak okey ni. Cik Lima. Saya tak dapat nak tangkap dia punya harakat sebab terputus putus. Cuba Cik Lima tutup kamera, cuma suara je. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. Cuba lagi sekali. Cik Lima tutup kamera Cik Lima. Cik Lima. Masya-Allah. Wa yaquluna hijram ju wa qadimna faj'alna. Kejap Cik Lima. Wa qadimna ambil balik. Wa qadimna ila ma
Min. Ha? Saya cakap. Ha, wa qadimna. Wa qadimna. Langsung hilang suara. Hello. Wa qadimna teruk sangat ni. Teruk bukok dah. Ha, dah macam Cik Lima, dia tengah semangat tu yang saya tak nak kacau tu. Sampai mana dah ni? Udah nak habis agaknya dah. Kak Su kata dah macam Robocop. Udah hilang. Hilang terus. Ada, tak hilang. Ada. Ada. Okey, sampai mana tadi? Sampai mana wa tadi Cik Lima? La ilaha illallah wa qadim. Tahu berapa kali? Tang mana? Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansur. Jangan paksa ya, kalau tak sampai. Balik semula. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu. Okey, faja'alna balik. Faja'alnahu haba'an. Faja'alnahu haba'an mansura. Bagi hidup, suara kita tu jangan lemah aja. Faja'alnahu haba'an mansura. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا وأحسن مقيلا وأحسن مقيلا ويوم تشق qaqul sama jangan qaqul wa yawma tashaqqaqus sama'u bil ghamami wa nuzzilal malaika wa nuzzilal malaika panjang tu wa nuzzilal malaika tanzila وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ تَنزِيلًا الْمُلْكُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ لِلرَّحْمَنِ وَكَانَ يَوْمًا عَلَى الْكَافِرِينَ عَسِيرًا وَيَوْمَ يَعَضُّ ظالم على يديه يقول يا ليتني يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ساتو يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا
ya ya wailata laitani lam attakhiz fulanan qalila. Yeah. Laqad adallani laqad laqad adallani laqad laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani ba'da idh ja'ani laqad adallani laqad laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani. Ah, itu nombor satu. Ba'da idh ja'ani laqad adallani laqad qalqalah laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani ba'da idh ja'ani ba'da idh ja'ani. Ya yeah. وَكَانَ الشَّيْطَانُ إِنْسَانًا وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنْسَانِ خَذُولًا. Belum lagi. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنْسَانِ خَذُولًا. Yeah. وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِي taqazu hadzal qur'an. Tak sampai. Tak apa. Inna qaumi inna qaumi taqazu hadzal qur'an mahjura. Jawab. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Lagi sekali ambil nafas. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِنَ الْمُجَرِمِينَ. Yeah. وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. وَكَفَى بِرَبِّكَ bika hadiyan wa nasira. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquran. Habiskan jumlatan wahidah sekali. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahidah. Kadzalika na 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 kadzalika linusab kadzalika yunabbi linusab kadzalika linusabbita bi fuadaka wa rabbik. Jangan habiskan kadzalika linusabbita bihi fuadak kadzalika Talnahu tartila. Masya Allah. Sadaqallahul Azim. Cik Lima suara sedap tau Cik Lima. Lagu pun cantik. Tapi kena jangan laju jangan je. Jangan huhara Ustazah. Bila dia huhara, lagu jadi huhara. Tak mahir baca, tengok terbaca. Apa ni ayah? Dia tak mahir, tak apa, nanti ulang-ulang baca. Lagu maaf Ustazah, saya ada masalah, saya okey. Terkelincir. Pesanan-pesanan penaja lah. Kena pesanan penaja. Terima kasih penaja. Terima kasih Cik Lima. Okey, Kak Nora silakan. Tak apa, menghiburkan mata di petang-petang kala ni kan. Mengantuk, hilang mengantuk teman. Hilang, kelakarlah Kak Lima. Itulah dia. Kak Nora ketawa.
Tanya Kak Nora, kalau kalau Cik Limah tak ada petang-petang ni kan, dia macam senam aja. Sunyi Nora, macam Nora macam jangan ikut macam akak. Asal nyanyuk-nyanyuk dia kemana lagi. Jangan. You stop, you nap tu lah. You nap, you stop lah. Okay, silakan Kak Nora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Meminta Kak Kak Nora apa kurangkan sikit bunyi angin dekat gym tu. Dia jangan nak gym. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ja ja ji ju. Itulah banyak sangat mengajar bahasa Inggeris kan. Oh dia ada pengaruh juga kat situ, betul juga kan? Dia ada keluar ada angin. Genetik. Okey, faham. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Boleh ke? Boleh tu boleh lah. Cuma dia cuma dia bocor sikit. Nanti tampal. Sekejap, lain sekali ni takut dosa ni. Allahu akbar, tak kita belajar gitulah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Sangat ni ha. Cantik, boleh. Wala ya. Macam mana lagu tu dulu? Wala ya tunaka bimathalin. Pelan-pelan. Wala lagi sekali Ustaz Zah hilang. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqti wa ahsana tafsira. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqti wa ahsana sana tafsira. Ya. Alladzina yuhsyaruna ala wujuhihim ila jahannam ulaika syarrum. Alladzina yuhsyaruna ala wujuhihim ila jahannama ulaika syarrum makana. Boleh? Ila jahannama. Ula. Kat situ je. Ula'ika syarrum makanan wa adallu sabila. Ya. Walaqad atayna Musa kitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira. Ya. فَقُلْنَا اذْهَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا. يَا وَقَوْمَ نُوحٍ لَمَّا كَذَّبُوا الرُّسُلَ أَغْرَقْنَاهُمْ وَجَعَلْنَاهُمْ لِلنَّاسِ آيَةً وَجَعَلْنَاهُمْ لِلنَّاسِ آيَةً. Nombor dua kan? وَجَعَلْنَاهُمْ لِلنَّاسِ آيَةً. Ya. وَأَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ عَذَابًا أَلِيمًا. Ya. وَعَادًا وَثَمُودَ وَأَصْحَابَ الرَّسِّ وَقُرُونًا بَيْنَ ذَلِكَ كَثِيرًا. يَا وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالَ. يَا وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا. يَا وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ
Yeah, okay. أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا بَلْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ نُشُورًا وَإِذَا رَأَوْكَ إِنْ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا Yeah. إن كاد لا يضلنا عن آلهتنا. Dia punya angkat nada tinggi tu yang tak sesuai dekat kan. إن كاد لا يضلنا عن آلهتنا لولا صبرنا عليها. Cari tempat yang agak luas supaya kita nampak selesa naik. Gitu. In kada la yudilluna an alihatina laula sabarna alai. Dia kan kalau Kak Nora perasan daripada awal tu dia ada proses naik bertangga bertingkat. Inka dala yudilluna an alihatina laula. Dah hujung tu baru turun. An sabarna alaiha. Na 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 na. Tu dia ada proses. إن كاد لا يضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها. لا يضلنا عن آلهتنا لولا. إن كاد لا يضلنا عن آلهتنا لولا. بتن أن صبرنا عليها. Gitu. Boleh tu insya-Allah. Wa sawfa ya'lamuna hina yaruna al-'adhab man adalla sabila. Allah. Ara'aita man اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. ما شاء الله. صدق الله العظيم. Boleh eh Kak Nora, insyaAllah. Terima kasih Kak Nora. صدق الله العظيم. Okay, kita sambung. Silakan Kak Som, 364. Boleh tak sisiannya sesama tu? Cuba. Seksi you suara sesama. Seksinya suara. Sian. Buat mana yang mampulah Kak Som. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أَمْ تَحْسَبُ أَنَّ أَكْثَرَهُمْ يَسْمَعُونَ أَوْ يَعْقِلُونَ yeah. إِنْ هُمْ إِلَّا كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ سَبِيلًا. Okay, cantik. أَلَمْ تَرَ إِلَى رَبِّكَ كَيْفَ مَدَّ إلا ولو شاء لجعله ساكنا. Yeah. Cantik. ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. Cantik.
Thumma qabna. Jaga. Lagu betul dah. Cuma ba nipiskan. Tu dia. Thumma qabna ilaina qabdan yasira. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا okay. وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا yeah. وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ نعم شو بقى؟ apa dia? Habis yang ini. Satu. Ini bukan nombor tiga eh? Nampak kan? Ah betul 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 saya salah. Wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura. Ini nombor satu. Ya. Okey. Linuhyiya bihi baldatan maytan wa nusqiyahu mimma khalaqna mimma khalaqna yeah. وَنُسْقِيَهُ مِمَّا خَلَقْنَا أَنْعَامًا وَأَنَاسِيَ كَثِيرًا yeah. وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ يَتَذَكَّرُوا فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ Fa'aba aktsarun nasi illa kufura. Cantik. Naik balik kan? Walau syi'na la ba'atna fi kulli qaryatin nadhira. فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا cantik وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ وَهَذَا وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا وَحِجْرًا مَحْجُورًا وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِهْرًا وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُهُمْ وَلَا يَضُرُّهُمْ وَكَانَ الْكَافِرُ عَلَى رَبِّهِ ظَهِيرًا
Sadaqallahul azim. Hilang sesama. Beku ingus. Allah. Alhamdulillah. Terima kasih Kak Zom. Terima kasih Caca. Sama. Okey, silakan Kak Su. 3, 6, 5. 3, 6, 5. Okey. Silakan. Macam ni tak? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا عليه تو pendek Kak Su. عليه من أجر إلا من شاء عليه من أجر إلا من شاء okay إلا من شاء يتخذ لامو سكت أوكي إلا من شاء إلا من شاء يتخذ إلى رب bihi sabila. Nombor? Alamak. Nombor tiga. Ayyattakhidha ila rabbihi sabila. Ayyattakhidha ila rabbihi sabila. Okay. Watawakkal ala alhayyil ladhi la yamutu wasab bihamdi. Ya. Yeah. Kenapa nak abikan? Wa kafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Wa kafa bihi bidhunubi ibadihi. Alamak. Wa kafa bihi bidhunubi قلوبِ عبادِهِ خبيراً. Yeah. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما. Yeah. وما بينهما في ستة أيام ثم tawa 'alal 'arsy. Ah, dia gini. Naik tinggi tu betul lah, tapi jangan lambat. Dia kena cepat sebab nanti dia akan back to normal pada harakat dua, pada hujung kalimah tu, pada hujung ayat tu. Wa ma bainahuma fi sittati ayyamin summa stawa 'alal 'arsy. Dia naik dekat tengah. Ya. Boleh je, boleh je. Ya nak naik, mi nak naik, boleh je. Yang penting hujung tu alal arsh. Ha, dia tak terlalu tinggi. Wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Ha, dia di langkahnya. Dia jangan ambil yang wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Dia jadi lambat. Dia terpotong. Wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Naik kat situ. Okey. Na na na. Wa ma bainahuma. Jangan-jangan wa ma bainahuma. Lambat. Wa ma bainahuma fi sit.
وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ. وَمَا بَيْنَهُمَا kat su tu. وَمَا بَيْ dia jangan وَمَا بَيْنَهُمَا. Dia lambat. وَمَا بَيْنَهُمَا dah naik. وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. Ha. ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. Ya. الرَّحْمَنُ. الرَّحْمَنُ فَاسْأَلْ بِهِ. فَاسْأَلْ. فَاسْأَلْ. الرَّحْمَنُ فَاسْأَلْ بِهِ خَبِيرًا. خبيرا. خبيرا. وإذا كيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن. Habiskan kat situ dengan nombor empat. وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. Okay, satu balik. Na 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 na. تبارك الذي جعل في السماء بروجا. Sama panjang. Sama. Okay. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها. وجعل فيها. وجعل فيها. Okay. وَجَعَلَ فِيهَا شِرَاجًا. وَجَعَلَ فِيهَا. وَجَعَلَ فِيهَا سِرَاجًا وَقَمَرًا مُنِيرًا. وَجَعَلَ فِيهَا سِرَاجًا وَقَمَرًا مُنِيرًا. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَا أَرَادَ. Kejap, liman. Macam mana nak berhenti kat mana? Khilfah boleh. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfah. Nombor tiga kan? وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً. خِلْفَةً ke bawah. خِلْفَةً. Ya. وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَذَّكَّرَ. Dengung. Ayyadzakkara au arada syukura. Ayyadzakkara au arada. Ayyadzakkara. Jangan karu. Ayyadzakkara au arada syukura. Ya, jawab balik semula. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ. وَعِبَادُ. وَعِبَ. Jangan wa'iba. Wa'iba. Okay.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا جاء Tak apa, dekat mana tu? Hauna je. Hauna kan? Dia tak ada wa'idha ja tu. Jim kan? Dia kha ni. Dia baiklah online. Tak sampai rotan. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنَا وَعِذَا نُرْ وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنَا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا gitu. وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا Belum lagi. وَقِيَامًا Ya. Okay, teruskan. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ itu nombor 4 dah. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ nak buat empat pun boleh ataupun nak buat satu pun boleh. Nak buat empat ke nak buat satu? Tanya kat Kak Su. Empat lah kan? Kalau empat habiskan dulu. Inna azabaha kana ghorama. Inna azabaha kana ghorama. Okay. Inna nombor satu pula. Tadi dah empat, satu balik. Okay. إنها ساءت مستقرا ومقاما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا terus habiskan ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما ما شاء الله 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 صدق الله العظيم. Terima kasih Kak Su. Tak apa. Ini kira cabarannya sebab ayat tu kita tak tahu ayat mana kita nak baca kan. Lepas ni kita cuba bagi. Macam hari tu kan kita buat surah pula taranum apa. Lepas tu setiap orang tu dah dapat dah muka surat berapa. So dia praktis. Macam tu best. Tak apa. Tak semuanya setiap taranum ni kadang-kadang kita nak kena juga letak terus masuk ayat, terus masuk taranum. Itu cabaran antara cabaran-cabarannya lah kan. Betul. Apa lah cebok-cebok ni bikin ni.
Oi, nak apa tu? Apa lagi? Meh, nak tak? Nak ke tak nak dah. Okey. Terima kasih Kak Su. Okey, aja Fatimah silakan. Minta maaf lah aja, tak boleh nak pergilah kenduri kahwin. Saya dekat Muau. Tak apa. Faham. Insya-Allah doa dan memadai. Alhamdulillah. Allah mudahkan semua urusan. Allah becok. Ada. Okey. Muka surat 36. Surat 366. Tapi Ustazah, saya tak praktis. Ha, kita praktis dalam kelas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. والذين لا يدعون مع الله إلهًا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله. Itu nombor tiga. ولا يقتلون النفس التي حرم الله. Tolak ke atas. ولا يقتلون النفس التي حرم الله. Okay. إلا بالحق ولا يزنون. إلا ambil balik alati boleh. Allati harramallahu illa bilhaqqi wa la yaznun. Allati harramallahu illa bilhaqqi wa la yaznun. Wa la yaznun. Wa la yaznun. Okay. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَسَامًا. Okay, jawab. يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ بُيَوْ. يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمًا. Dia tertarik sikit ke bawah, atas sikit. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Cuma nak betulkan sikit kha tu, dia jangan bunyi wayakh. ويخلد فيه مهانا. ويخلد فيه مهانا. Okay. إلا من تاب وآمن وعمل. Betul dah tu. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. إلا من تاب dia kena dia jangan daripada waa tu naik. Illa man. Tak masuk. Aja. Dia tak boleh. Illa. Di bawah. Illa. Illa man. Tak masuk juga. Illa tu. Illa. Dia bukan illa. Tu bawah. Illa. Cuma dia lambat je. Wa amila amalan saliha. Wa amila amalan saliha. Terus. Ulaika yubaddilu
الله سيئاتهم حسنات okay. وكان الله غفورا رحيما okay. ومن تاب وعمل صالحا tak, itu dah habis kan? Ni satu balik. Nah, jangan naik. وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا satu يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا okay وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لم يخروا عليها boleh ambil lam yakhiru لم يخروا عليها ثم وعميانا ثم وعميانا ثم وعميانا Ni jawab ke Kak Ayah? Wallazina yaquluna rabbana hablana min azwajina. Okay. Wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Nombor dua. Wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Wazurriyatina. Tak ada sabdu dekat zal. Wazurriyatina. Wazurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Okay. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين fiha hasunat mustaqar. Jaga ta, jangan bunyi hasunat. Hasunat, hasunat. Walidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Ya. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Lau, sekejap tak kena tu sebab dia dah hujung. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Pusing kat situ. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi
bi. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum. Lawla du'a'ukum. Lawla du'a'ukum. Lawla du'a'ukum. Laula du'a'ukum. Terlebih tu, nombor dua. Laula du'a'ukum. Ke atas. Laula du'a'ukum. Laula du'a'ukum. Ah, dekat du'a tu pun dah terlebih turun dia. Laula du'a. Sampai situ je. Jangan ah. Ah, dia banyak. Laula du'a'ukum. Laula du'a'ukum. Tak jadi. Dia terturun lebih. Du'a. Du'a. Dekat doa tu. Doa. Sampai situ je. Cuba dulu aja yang tu. Doa tu. Doa. Doa. Tak. Lebih. Lebih tu. Doa. Sampai situ je. Yang Ajah buat tadi. Doa. Doa. Banyak sangat turun dia. Laula du'a'ukum. Laula du'a'ukum. Ataupun buat tegak je. Laula du'a'ukum. Laula du'a'ukum. Nah, turun juga. Dia banyak. Nah, banyak tu. Laula du'a. Jangan turun lagi, jangan turun lagi. Ul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Okay. Boleh dah tu terus. Faqad kazzabtum fasawfa yakunu lizama. Okey, boleh. Dia kadang-kadang dia hilang. Harakat. Sadaqallahul azim. Ya harakat. Maaf Zaza. Apa harakat ni? Aja tak dapat lagi harakat dua tu. Harakat dua dah jadi tiga. Na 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 ah, yang tu. Kita kena latih lalu. Allah. Bila tengah pengantin sibuk. Mana? Nak buat kan? Apa, kita teruskan lagi dulu eh. Nah, untuk yang akan datang ni, surah akan datang ni, kita masih buat lagi dengan Taranum Jarkah tu. Nak dapatkan dia punya jawab tu. Saya record je eh. Sekejap eh. Nah. Mana pula rum tadi? Surah Asy-Syu'ara. Saya punya grup hilang. Okey, ke bawah dah. Banyak sangat masuk mesej dah ke bawah dah. Tak perasan. Saya rekod muka surat 367 eh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم تلك آيات الكتاب المبين
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن شأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب بالعالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت تفينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين صدق الله العظيم أوكي So, muka surat 367. Nanti kita terus je. Jangan ulang lagi. Kejap saya bagi terus lah. Saya bagi terus boleh?
Nanti kalau yang mungkin minggu ni dia tak masuk, nanti masuk kemudianlah muka surat tu. Boleh, siapa nak catat? Cewa. Siapa nak baca dulu? Page 368. Kau kalau minggu depan dia boleh masuk awal, kalau ada appointment kemudian kan. Cik Lima nak baca dulu eh? Tak tahu Ustazah, kalau sempat saya awal boleh saya baca kan. Kalau tidak second one. InsyaAllah. Tak apalah. Kalau tak bagi hari ni pun nanti siapa-siapa yang ni senaraikan lah. Siapa masuk. Nanti masukkan eh. Ya. So nanti mungkin yang tak ada hari ni siapa je? Datin Hairia. Oh, Datin Hairia. Dengan tu Aida. Alina. Aida. Aida Aris. Nur Aida. Ya, Kak Aida pun tak ada. Dia ada ni kan. Apa menyantuni besan. Nuria. Macam Nuria tak tahu. Dah balik belum? Kak Zul. Lama lagi. Jauh. Tak apalah. Dia tak ada komitmen apa-apa kat sini. Biarlah dia nak berjalan. Ada rezeki saya doakan Cik Lima nanti berjalan juga. Ya. Ustazah doa saya. Jauh jalannya. InsyaAllah. Jauh perjalanan, luas pemandangan. InsyaAllah. Okay, alhamdulillah. Habis. Memang ada serta-serta tempat tu nampak macam cantik susunan dia. Ada serta-serta tempat tu kita nak cuba kuasai dia punya pergerakan nada tu. Bila pada jawab yang tinggi. Nak elok. Bila pada jawab yang tinggi kan. Ayat tu pula pendek. Cara kita nak, bukanlah nak sebut secara kasarnya macam cara kita nak curi. Dia bukan curi, dia potong. Kan, nak cepat. Tapi kadang-kadang kita tak mahir kat situ. Kita tak dapat nak potong. Ayat dah habis, lagunya tak habis. Jadi dia tersangkut. Kan? Ya. Cemburu dengan Quran yang kita tak boleh nak buat. Tak apa, bagus ada rasa macam tu. Bila kita rasa macam tu, kita akan sentiasa nak belajar dan belajar. Sedih, Allah. Tak jadi, ya. Jangan sedih. Maknanya Allah nak bagi kita peluang untuk belajar lagi. Kan? Okey, boleh? InsyaAllah. Alhamdulillah. Habis kita surah Al-Anbiya. So, nanti insyaAllah kita sambung lagi surah. Betul tak Al-Anbiya? Apa pula surah Asy-Syu'ara, Al-Furqan. Al-Furqan tadi. Lepas tu kita masuk surah Asy-Syu'ara. Al-Anbiya pagi tadi punya. Melekat-lekat yang pagi tadi punya. Dah kenapa? Okay, alhamdulillah. Sadaqallahul Azim. وبلغ رسوله النبي الكريم وهذا تنزيل من رب العالمين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله. Terima kasih Ustazah. Okay. Terima kasih banyak. Terima kasih Ustazah. Okay.